Mujilang lompo di entah he, kena. Sokos mukis nacing tum, baik tu tum kian ni karong lok lok lagi. Lang nunu nang is. Selawi living. Tuan, silang lompo di kosa. Tapi sana lang lang lompo. Sana ho, ni karong berita tu mak pinesan. Ni karong berita yang dulu ko. Kicu kicu dah henti tiri lete. Abis kan lor, kicu kicu dah henti belum. Apol lor jatuh. Long so cengkir le. Kira pula kau tak cengkir boleh bu. Besar kali he lock pun kita sibuk sama dia. Kali tu zaman. Video mana ya sini? No hai video no hai itu kamera. Video no.